Saya nak bahagikan dua segmen dalam video saya kali ini. Pertama sekali saya ingin kongsikan pengalaman 48 jam setelah saya divaksinkan. Dan bahagian kedua, tiga perkara penting yang anda perlu tahu berkenaan dengan vaksin COVID-19 secara umum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai warga YouTube. Terima kasih kerana sudi singgah ke video YouTube saya. Saya Muhammad Safwan bin Abdul Rahman, channel YouTube kegemaran anda. <laughs> Poyuk. <laughs> Okey, baru-baru ni saya ada buat video yang mana saya ceritakan pengalaman saya menerima dos pertama vaksin Astra AstraZeneca di WTCKL Kalau anda belum tengok, boleh klik di atas ni atau di ruangan description di bawah. Jadi, susulan itu, video ini kira sambungannya lah. Ah, saya ingin kongsikan kepada anda apa yang berlaku selepas saya dapatkan suntikan pertama sehinggalah aa, sekarang ni lah masa video ni dirakamkan. Cukup 48 jam, saya simpulkan secara ringkas apa yang terjadilah sepanjang 40 jam disuntik vaksin. Sejurus selepas disuntik, aa, perut saya lapar lain macam rasa dia. So saya dan sepupu saya buat keputusan untuk makan tengah hari di mall berdekatan iaitu di Sunway Putra Mall yang terletak di sebelah. WTCKL So selepas makan saya balik ke kuartas kira-kira jam 2.30 petang Solat zuhur dan badan pun terasa letih Saya sendiri sebenarnya tak pasti mengantuk tu atas sebab faktor vaksin ataupun sebab rutin Sebabnya waktu-waktu tengah hari uh, lepas zuhur ni memang saya mengantuk sikit lah <laughs> Kemudian lepas asal saya ada sedikit rasa pening-pening sikit Macam orang uh, high, isap ganjah tak adalah bukan Terus saya telan Panadol Actifaz sebijik, uh, sebijik je lah sebab tak teruk sangat masa tu. Uh, dan lepas tu malam tu saya tidur macam biasa jam 11.30 malam kot kalau tak silap. Biasanya memang tidur lewat, uh, biasalah bujang kan. Esok eh, paginya bangun masih ada rasa pening-pening, badan rasa sengah-sengah ringan. Uh, telan Panadol Extend 2 biji dan terus pergi kerjalah. So selepas 24 jam saya disuntik badan saya ni ada confused sikit sebabnya ada rasa lemah-lemah dalam masa yang sama ada rasa hyper tu rajin terlajak Tengah hari tu saya tak dapat nak tidur sekejap kailullah biasanya saya memang rutin saya jam 12 petang hari saya tidur sekejap rehat kailullah sebelum saya melakukan tugas saya waktu zuhur kemudian Selepas Zoho saya masih rasa benda yang sama Cuma lengan saya yang disuntik ni rasa lenguh sikit lah Ada beberapa kali jalan tu terlanggar dinding Sakit oh, Lengan ni bila kena bertembung dengan dinding Rasa macam lebam-lebam lah macam tu Tapi semuanya tak adalah teruk sangat Ringan-ringan ha, je dan masih boleh bertahan Dan esoknya Makna hari ni lah ha, Masa video ni dirakam saya dah rasa normal macam biasa Selera makan saya dah kembali so far tak ada kena demam jadi ini sajalah saya punya pengalaman selepas 48 jam selepas disuntik vaksin COVID-19 AstraZeneca terima kasih kerana sudi mendengar so jom kita ke bahagian seterusnya jadi dalam bahagian kedua ni saya teruja nak kongsikan kepada anda tiga perkara penting yang perlu anda tahu berkenaan dengan vaksin COVID-19 Tujuan saya buat video ni, saya nak berikan kesedaran kepada seluruh masyarakat mengenai pentingnya ambil vaksin COVID-19 ni. Sebelum tu, saya nak tegaskan kat sini. Saya jujur, saya tidak dibayar mana-mana pihak untuk buat video ni sama ada KKM ke, WHO ke, Freemason ke dan lain-lain. Saya buat video ni sebab saya nak sebarkan kesedaran kepada semua. Dan penerangan saya ni saya target kepada makcik-makcik, ibu-ibu, bapa-bapa, nenek-nenek dan mak teh teh di luar sana. Saya tidak berniat untuk bercakap secara medical, saintifik sebab saya pun bukan dari bidang itu. Pertama sekali, perkara yang perlu anda tahu berkenaan dengan vaksin ialah vaksin berfungsi untuk menguatkan sistem imun dalam badan kita. Secara amnya, badan kita ni dah ada sistem pelindungan dari penyakit-penyakit biasa yang berada di sekeliling kita. Seperti demam, sesama biasa dan sebagainya. Jadi vaksin ni bila disuntik dalam badan kita, badan kita akan bertindak balas untuk menghasilkan antibodi baru ataupun bahasa mudahnya badan kita ni cuba nak hasilkan sistem perlindungan baru untuk menghadapi virus baru kata mudahnya bila vaksin disuntik ke dalam badan kita sistem pertahanan badan kita dilatih untuk berhadapan dengan virus ini hasilnya badan kita kuat untuk melawan virus covid bila mana kita dijangkiti. Sama konsepnya jika kita ni pendaki gunung. Seseorang yang tak ada latihan, persiapan dan kelengkapan memang tak mampu nak terus mendaki gunung-gunung yang mencabar. Sebelum nak mendaki, kita perlukan latihan yang berkala supaya badan kita dapat membiasakan suasana yang ekstrim. Kita tidak boleh terus mendaki tanpa latihan. Contoh lain kita boleh umpamakan juga kalau kita nak menyertai pertandingan maraton iaitu pertandingan lumba lari jarak jauh seperti 40km, 50km dan sebagainya lah. Sebelum kita nak sertai lumba lari jarak jauh ni, kita perlukan latihan ringan dengan berlari sejauh 5 hingga 10km secara kerap supaya badan kita bersedia untuk menghadapi situasi ekstrim itu. Kalau kita tiba-tiba saja menyertai maraton tanpa ada persediaan ataupun latihan yang secukupnya, mungkin kita boleh pengsan atau lebih buruk lagi boleh meninggal dunia. perkara kedua yang penting kita tahu ialah vaksin bukan penyembuh. Ia adalah satu ejen pencegah dari dijangkiti virus. Pun begitu hanya 95% sahaja pencegahan. Walaupun kita sudah disuntik vaksin, kita masih lagi boleh dijangkiti virus COVID-19 ini. Jadi buat apa buang masa kita suntik uh, vaksin ni? Ha, vaksin ini juga mengelakkan kita dari gejala yang teruk. Kita dapat mengelakkan diri kita masuk ICU. Bahkan insya Allah dengan izin Allah dapat mengurangkan kemungkinan kita mati disebabkan virus COVID. Contoh mudah saya bagilah, wanita masih boleh mengandung walaupun menggunakan birth control atau sebarang kaedah perancang kehamilan. Contoh lain, kita masih boleh mati akibat kemalangan jalan raya. Walaupun kita sudah memakai tali pinggang keledar seat belt ataupun topi keledar helmet. Namun kemungkinan-kemungkinan ini bukan bermakna kita tak payah pakai alat-alat keselamatan langsung. Masih diwajibkan pakai agar kita dapat mengurangkan keadaan menjadi lebih parah. Yang ketiga, tujuan vaksin diberikan adalah usaha kita semua untuk mencapai imuniti berkelompok. Herd immunity ataupun imuniti berkelompok adalah keadaan penularan jangkitan penyakit tidak dapat berlaku kerana sebahagian besar masyarakat mempunyai imuniti atau daya tahan terhadap penyebab jangkitan penyakit itu. Imuniti ataupun daya tahan itu diperoleh hasil imunisasi. Dianggarkan sehingga 60 hingga 70% populasi dunia perlu mempunyai daya tahan terhadap COVID-19 bagi membolehkan imuniti kelompok dapat dicapai dan penularan COVID dapat dikawal. Ini penting kerana kita semua mahu kembali zaman dulu-dulu, norma yang lama di mana kita boleh lepak di kedai mamak tengok bola, boleh bersalam-salaman bersama ahli keluarga di pagi raya, boleh melakukan solat di masjid dengan sof rapat-rapat. Kita semua rindukan suasana macam dulu. Betul? Bahaya ke vaksin ni? Ada kesan sampingan, sudah semestinya ada kesan sampingan. Setiap orang akan terima kesan sampingan yang berbeza-beza. Ada orang antibodinya memang kukuh dan kuat, maka kesan sampingannya agak kurang pada orang tersebut. Begitulah sebaliknya. Jangan risau, ini adalah perkara biasa bila mana benda baru masuk ke dalam badan kita, badan kita cuba nak adapt ataupun nak biasakan dengan benda baru. Memang memerlukan masa. Maka kesan sampingan biasa yang akan kita rasa ialah lenguh-lenguh di bahagian lengan yang disuntik. Badan rasa lemah-lemah, mungkin ada yang demam. Alhamdulillah saya tak demam. Kesan-kesan sampingan lain termasuklah loya, menggigil, pening, sakit otot dan rasa letih. Jangan risau, ianya bersifat sementara saja. Namun, kalau anda dapati kesannya makin teruk, segera dapatkan nasihat doktor pergi ke klinik atau hospital berdekatan. Dan perkara penting lain yang saya nak kongsikan kepada anda ialah berkenaan dengan hukum-hakam agama dalam isu vaksin, pandemik, hukum solat saf jarak, hukum tinggalkan solat Jumaat semasa pandemik dan sebagainya. Anda boleh dapatkan buku kecil ini. Yang mana di tangan saya ni adalah buku edisi yang pertama Sekarang dah ada edisi yang dikemas kini Boleh dapatkan di ruangan komen di bawah Atau description Buku ini diterbitkan oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri YB Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri Semuanya lengkap ada dalam ni Berkenaan hukum hakam, vaksin dan juga soal-soal uh, pandemik, solat dan sebagainya Sekian saja perkongsian saya untuk kali ini. Saya harap membantu anda semua. Saya doakan anda semua stay safe. Jaga diri. Kita jaga kita. Jangan lupa like dan kongsikan video ini kepada makcik-makcik, mak teh, ibu-ibu, ayah-ayah, nenek dan atuk, opah dan segalanya lah. Dan jangan lupa subscribe YouTube channel saya supaya anda tidak ketinggalan video-video yang saya upload. Dan tekan butang loceng tepi subscribe tu kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.